Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sihat semuanya? Alhamdulillah. Dah lama tak jumpa. Kan? Macam dah lama gitu. Sudah setahun. Macam dah lama gitu. Mungkin dah 2-3 minggu lah saya rasa. Okey, insyaAllah kita akan mulakan pengajian kita, sambung pengajian kita insyaAllah dengan topik yang sama juga tentang sombong. Saya akan habiskan pada hari ini insyaAllah sebab saya nampak ada beberapa yang saya belum baca. Saya berniat untuk habiskan tentang bab sombong insyaAllah. Tapi sebelum tu mari sama-sama kita memulakan majlis kita dengan kita membaca Ummul Kitab Surah Al-Fatihah. Semoga segala hajat kita, doa-doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala hazihinya wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bagi yang ada buku boleh buka muka surat 272. InsyaAllah. Kita akan sambung pengajian tentang bab sombong. Tapi bab yang akhir lah. Sebelum kita masuk bab ujub. Jadi sebelum saya mulakan, siapa tahu apa makna sombong dalam bahasa Arab? Kalau Melayu tu memang sombong tu Melayu lah. Dalam bahasa Arab tu apa? Takabur. Selain daripada takabur, apa dalam bahasa Arab? Perkataan sombong. Sama juga dalam word takabur juga sebenarnya. Siapa tahu? Tak menang hadiah lah. Menang air je kalau siapa. Start daripada K. Dalam bahasa Arab. Cuba buka buku. Tak tahu. Dalam bahasa Arab kita sebut takabur ataupun al-kibir. Kan sama. Kibir sama dengan takabur, sama. Kibir tu sombong. Takabur pun sombong. Jadi lawan sifat sombong itu apa? Rendah diri, rendah hati. Selain daripada tu, dalam bahasa Arab, tawaduk. Very good. Siapa yang answer tu? Very good. Very good. Nak hadiah tak? Kasihlah hadiah lain kasih air pula. Tapi air pun marha-marha, betul. Hadiahnya marha-marha. Hadiahnya insyaAllah semoga menjadi orang yang berilmu. InsyaAllah. Itu doa. Doa tu kan. Jadi kibir ataupun takabur itu adalah sombong dalam bahasa Melayu. Dalam bahasa Arab, kita sebut perkataan takabur ataupun kibir. Lawan sifat takabur ataupun lawan sifat kibir adalah tawaddu' ataupun rendah diri. Merendah diri itu bukan bermaksud kita ni rendah. Oh, saya ni paling rendah. So, saya lah yang tawaduk. Bukan. Saya tinggi. Adakah saya tu meninggi diri? Tidak. Orang tinggi ke orang rendah ke boleh juga. Jadi, orang yang sombong ataupun orang yang merendah diri. Bukan sebab height dia. Tapi sebab ketakwaan dia pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi, kita akan terus sambung Before that, kita akan recap balik apa maksud sombong menurut ulama. Daripada Imam Al-Ghazali, sombong itu adalah
mengagungkan diri sendiri dan memandang dirinya lebih baik daripada orang lain. Kita pandang orang sebelah mata. Kenapa orang kata kena sebelah mata pandang? Kenapa tak nak pandang dua-dua mata? Kenapa mesti kena sebelah mata? Macam kan sebelah mata, ekor mata je lah pandang gitu kan. Itu satu, ekor mata. Mata ada ekor ke? Taklah, maksudnya tepi-tepi mata je gitu. Jadi kita bila sombong tu kita mengagungkan diri kita. Kita merasa kita lagi hebat daripada orang lain. Sedangkan kita ni sama je macam dia. Kan? Itu pun kita nak merasa sombong. Menurut jumhur ulama, sombong itu adalah mengagungkan. Apabila seseorang itu dia mengagungkan dirinya sendiri dan menganggap dirinya lebih baik daripada orang lain. Di samping itu, dia merendahkan orang lain dan meremehkan orang lain. Kira orang sombong ni, dia bukan sahaja merasa dirinya hebat. Dia merasa dirinya itu lebih baik dari orang lain. First kali, dia rasa takjub dengan diri sendiri. Jadi, perkataan ujub dan sombong sama. Dia hampir-hampir sama. Sombong itu, bagaimana orang jadi sombong? Sebab adanya ujub. Adanya rasa besar dirinya. Rasa kita ni hebat. First kali, bagaimana boleh jadi sombong adalah sebab kita merasa ujub dengan diri kita. Kita merasa kita ni hebat daripada orang lain. Pertama, kita rasa kita ni, wah, I am the best in this world. Contohnya, kan? Itu okey lagi. Yelah, dia merasakan dirinya macam nak motivation lah. Diri kita kan bagus kan. Takkan kita nak kata diri kita tak bagus. Sebab tu negatif. Sebab Islam tidak boleh kita memberikan kata-kata negatif pada diri kita. Tidak. So kita berikan kata-kata positif pada diri kita. So kita rasa kita ni bagus. Itu boleh. Tapi kalau kita rasa kita ni bagus sangat in the world, lepas tu kita merasakan orang lain tu salah, orang lain tu tak betul, hati-hati. Sebab itu permulaan perasaan sombong. Faham ya? Ditambah pula kita meremehkan orang lain. Alah, awak ni tak tahu apa, saya tahu. Hati-hati, walaupun main-main tau. Walaupun main-main. Yang main-main tu lah, sombong dalam hati tu dah mula terbit. Kita rasa macam main-main kan? Gurau-gurau kan, ketawa-ketawa, tapi dia akan menumbuh dalam hati kita. Mula-mula kita rasa taklah, aku tak memang tak the best, tapi syaitan kan dia akan cari peluang. Kau ni baguslah sebenarnya. Kau ni sebenarnya lagi bagus daripada orang lain tau. Macam gitu. Nanti dia bisik. Kita pun rasa macam terbuai dengan bisikannya dan kita rasa kita memang baguslah gitu. Jangan jadi seorang yang meremehkan orang lain. Merasa diri kita hebat ataupun bagus itu boleh, tapi ada hadnya. Ada hadnya. Jangan sampai kita meremehkan orang lain, apatah lagi kita mencaci orang lain, kita merasakan orang lain tu tak layak sebenarnya contohnya. Ataupun kita merasakan yang kita ni lagi hebatlah daripada dia. Kita yang selayaknya contohnya. Itu tak boleh. Itu sudah merasa sombong. Ada dua jenis kesombongan di sini. Yang pertama, sombong terhadap al-haq, iaitu kebenaran. Ini digolongkan orang-orang musyrik lah contohnya. Orang-orang musyrik yang mana mereka melihat kebenaran Islam tersebut tapi tak nak masuk Islam. Contohnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah memberikan banyak bukti kepada orang-orang musyrik. Kan mereka nak apa pun Rasulullah dah tunjukkan bukti, tapi mereka tetap tak nak masuk Islam. Dan orang-orang ini dia sombong terhadap al-haq. Dia sombong terhadap kebenaran. Kebenaran dekat depan mata pun tak nak lihat. Sebab tu orang ni namanya buta, bukan buta mata saja, tapi buta hati. Buta mata tak apa. Nanti Allah boleh beri mata yang lain contohnya, kan? Buta hati means tak nak terima apa-apa pun. You salah pun you kata you betul. Ni bahaya. Tak boleh terima kalau salah. Saya tak pernah salah contohnya. Tak pernah seumur hidup saya dipanggil orang yang salah contohnya. Mana boleh gitu? Itulah orang yang sombong. Kan? Saya selalu salah.
pun satu hal juga. Tak boleh lah kan. Kita ni ada dosa. Betul Kita ada dosa. Kita pun ada kalanya kita betul, ada kalanya kita salah. Tapi jangan sampai kita merasakan kita ni betul sentiasa. Dan tidak pula merasakan kita salah sentiasa. Kena ada balance. Yang kedua, sombong terhadap Allah. Al-Halaq yang bermaksud makhluk. Sombong sesama kita. Hari ni saya pakai cantik. Contohnya, kan, kita rasa cantik lah kan. Kita rasa cantik lah kononnya, contoh. Kita pun merasakan sombong gitu. Kita rasa macam, tak pakai cantik lah orang ni, contoh. Aku punya lagi cantik kan. Aku beli kat Bugis Street ni, contohnya. Jadi, tak boleh kita sombong dengan orang lain. Apalah orang ni, dia pakai tudung corak dia gitu je, contoh. Saya bermacam-macam corak ada, macam-macam bunga ada, contoh. Lagi banyak bunga daripada Botanic Garden, contohnya lah. Contohnya. Tak boleh lagi tu It's okay kan. Pakaian ni semua dunia kan. Orang-orang tawaduk dia tak fikir pasal benda-benda ni. Rasulullah SAW, pakaian Rasulullah pernah ditanya oleh sahabat yang bernama Salman Al-Farisi. Sayyidina Salman Al-Farisi, Rasulullah pernah tak tukar baju yang baru? Rasulullah kata, apa yang ada dia pakai. Apa yang ada kat rumah dia pakai. Dia tak ada macam nak cari-cari baru, tak ada. Orang kasih dia pakai. Macam gitu. Kalau kita lain lah. Kita punya keinginan kita kan. Setiap bulan nak kena beli baju baru kan. Kalau boleh dah almari tu dah sendat dah orang kata. Sampai kena kasih orang lagi baju kita kan. Sampai gitu sekali. Dahsyat lah kita kasih orang. Kan sedekah kan. Boleh lah. Faham lah. So maksudnya nak beli boleh beli. Tapi jangan sampai kita berlampau sangat. Betul Jangan sampai kita membazir kan. So nak beli baju corak apa semua boleh. Tudung corak apa semua boleh. Tapi jangan berlebihan. Dan itulah kedua jenis kesombongan yang ada. Al-Haq, dia sombong kepada Al-Haq dan sombong kepada Al-Halaq. Saya lupa satu lagi. Tak semestinya orang yang sombong ni dia sombong pada harta saja, atau sombong pada ilmu saja, atau sombong pada keturunan saja, atau sombong pada apa yang dia ada. Tak semestinya. Kadang-kadang orang yang kita nampak biasa pun boleh jatuh dalam kategori sombong. Contohnya kalian semua pakai baju yang lawa-lawa lah. Contoh, saya pakai baju yang biasa-biasa je. Tapi saya tak menjaga hati saya. Contohnya, na'udzubillah min zalik, saya merasakan, saya ni pakai simple. Saya tawaduk orangnya. Itu sombong. Sedangkan kalian pakai biasa-biasa, tak ada satu pun dalam hati kalian merasakan kalian lagi hebat daripada orang lain, kan? Maka kalian yang paling bagus gitu. Tapi saya, tak apalah, saya nak pakai simple je, tak apa. Sebab apa? Saya nak orang tahu saya ni tawaduk. Saya ni orang yang zuhud contohnya. Itu sombong. Kita pakai sebab nak orang nampak kita zuhud. Kita pakai sebab kita nak nampak orang nampak kita paling simple lah. Contoh, nak ikut Rasulullah contoh. Kalau betul niat kita nak ikut Rasulullah, itu yang kita niatkan. Jangan sampai tertukar niat. Biar orang nampak aku ni hebat. Biar nampak aku ni zuhud. Macam Rasulullah contohnya. Hati-hati. Jangan sampai tertukar niatnya. Kan? So, boleh tak kita lawa-lawa? Boleh. Boleh tak kita simple-simple? Boleh juga. Yang penting apa? Hatinya kena bersih. Antara orang yang paling cepat masuk syurga adalah bila hatinya tu totally bersih. Itu adalah orang yang paling cepat masuk syurga. Orang yang hatinya penuh dengan kebencian, penuh dengan kesombongan, penuh dengan kata-kata yang tak baik terhadap orang lain, itu paling lambat masuk syurga. Jadi bersihkan hati-hati kita semua. Bersihkan hati-hati kalian. Jangan sampai ada satu pun benda dalam hati kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Orang yang sombong tidak masuk syurga. Hadis riwayat Muslim. La yadkhulul jannah
Man kana fi qalbih misqala zarrah min kibr. Tadi baru sebut kan, sombong tu apa? Kibir. Tidak masuk syurga. La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi misqala zarrah min kibir. Tidak masuk syurga orang yang masih memiliki sifat sombong dalam hatinya walaupun sebesar biji sawi ataupun zarrah. Ada pendapat ulama mengatakan zarrah ni bermacam-macam pendapat. Ada kata biji sawi. Ada kata semut hitam yang kecil yang tak nampak, yang halus gitu. Ada kata macam atoms, we cannot see in the air contohnya. Itu banyak pendapat tentang perkataan zarrah. Tapi yang pasti hadis ini, hadis yang sahih mengatakan tidak boleh masuk syurga orang yang sombong. Jadi kalau siapa yang ada sombong walaupun sebiji zarrah, dilarang oleh Allah untuk masuk syurga. Jadi kita ni nak tak ada perasaan sombong? Nak tak ada perasaan sombong? Tak nak, sebab tak boleh masuk syurga. Orang yang boleh masuk syurga adalah orang yang bebas daripada sifat sombong. Sedangkan iblis ditendang keluar kerana sifat sombongnya tak mahu sujud kepada Nabi Adam AS. Malah dia mengatakan, dia protes lagi. Aku lagi baik daripada dia. Kenapa aku nak kena sujud? Kan? Protes lagi. Allah dah kata sujud, sujudlah. Kan? Kalau kita punya majikan kata, okay, saya nak kamu mop di sini. Protes tak? Tak dapat gaji nanti. Kan? Kan? Nanti kena marah kan? Tapi dalam hati, tak tahulah kan? Contohnya dah mop. Habis mungkin kita rasa dah mop lah. Tapi dia nak juga mop depan mata dia, contoh. Kita buatlah kan? Kita kan pembantunya gitu. Sebab tu hati kena bersihkan. Ini Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan dia, iblis. Allah kata apa? Sujud kepada Nabi Adam. Para malaikat semua sujud kecuali iblis. Kan? Tak nak sujud satu hal. Kedua, dia mengatakan, kenapa nak kena sujud? Saya lagi baik daripada dia. Saya api. Dia tanah je. Protes. Maka Allah kata apa? Keluarlah kamu daripada syurga. Tak ada tempat kamu di dalam syurga. Jadi jangan sampai kita memiliki sifat iblis, iaitu sifat sombong. Orang yang sombong akan dicampak dari mukanya dahulu ke dalam api neraka. Siapa tahu pernah main capteh? Tahu tak capteh apa? Tak tahu macam mana nak cakap? Okeylah. Apa dia? Rompak tadi bukan. Saya cari dia punya example. Pernah buat pernah buat kertas, kita buat jadi kapal terbang. Pernah? Bila kita campak, yang jatuh cocok dulu ke belakangnya? Macam itulah yang kita akan dicampakkan. So bila Allah campak, muka kita yang kat bawah dulu. Muka masuk dulu. Man kana fi qalbih misqalun habbatin min khardalin min kibr akabbahu Allahu ala wajhi finnar. Barang siapa yang masih ada di dalamnya seberat biji sawi dari sifat sombong, maka Allah akan mencampakkan wajahnya dulu ke dalam api neraka. Jadi orang-orang yang ahli neraka akan masuk dalam neraka melalui dosanya. Contohnya kalau kita banyak buat dosa dengan tangan kita, maka tangan kita yang akan dicampak masuk dengan badan kita sekali. Macam itu. Dan kenapa orang sombong ni dimasukkan dalam neraka dengan mukanya? Sebab sombong tu dapat nampak dekat muka. So muka dulu kena. Orang kalau sombong, dia senyum ke dia
Buat apa muka dia? Macam mana orang sombong? Cuba, contoh. Macam sombong lah tu. Macam kita, muka kita kan macam, gitu kan. Sebab tu Allah campakkan daripada muka dulu. Sebab nampak daripada reaksi muka. So far ada soalan? Boleh? Faham Okay. Jadi bagaimana untuk kita tahu tanda-tanda orang sombong tu macam mana? Kita nak kena belajar. Nak tahu sifat sombong, kena tahu diri kita ni ada sombong ke tidak. Kan? Yang pertama, kita hati-hatilah ambil gambar ni, ambil gambar. Nanti ambil gambar, nanti balik rumah tengok saya ada tak sifat ni. Kalian ada tak sifat ni? Kalau ada, lekas-lekas hapuskan. Lekas-lekas tukar. Ambil gambar, nanti balik, baring-baring ke apa ke, duduk ke, tengah mop ke apa ke, tengok. Aku ni suka tak bangga-bangga depan orang, contohnya. Kalau okay. Kabur tu, kabur. Kabur bukan, itu bahasa sama kan tu? Itulah. Jangan kabur gitu kan. Boleh? Okay, baik, insyaAllah. Jadi ambil gambar semua, tengok saya ada tak, tanya diri sendiri, aku ni ada tak tanda-tanda orang yang sombong. Yang mana pertamanya merasa bangga dengan diri sendiri, ataupun merasa bangga dirinya maju daripada orang lain. Oh, saya ni ada S2 contohnya. Awak ni saya cuma ada S-Teller saja. Contoh kan. Contoh saja. Saya ada S2, awak cuma S1 je ataupun lagi rendah lah contohnya. Tak boleh gitu. Tak boleh merasa bangga yang diri kita maju daripada orang lain. Tidak. Itu maksudnya sombong dengan ilmu. Sombong dengan harta. Contohnya sama-sama miskin. Contoh. Ada perusahaan, ada bisnes. Kita maju dulu. Kita pandang orang, ni mesti malas sebab tu dia miskin. Contoh, kita sombong dengan kita punya kemajuan. Sedangkan yang kasih semua tu Allah saja. Allah kasih. Allah kasih kita dulu untuk uji kita sombong ke tidak sebenarnya. Kalau tak sombong, alhamdulillah. Tapi kalau sombong akan berpindah. Akan berpindah rezeki itu kepada orang lain. Jadi jangan sombong. Yang kedua, suka menonjolkan diri terhadap orang lain. Orang cakap pasal cerita pergi pasar. Dia cakap pasal diri dia pergi pasar. Dia nak dia punya cerita pula. Contoh. Kan? Tengah cerita-cerita dengan orang. Cakap pasal ni. Dia nak masuk nak cerita pasal dia juga. Maksudnya dia potong cakap orang lain. Dia nak dia punya cerita yang orang dengar gitu. Tak boleh macam itulah. Kan kena turn by turn. Ini adab dalam bersosial. Kena respect lah. Kalau cerita tentang itu, dan kita hormati. Nanti orang lain dah cakap apa, baru kita masuk dalam, kita akan cakap pasal diri kita. Yang ketiga, orang yang sombong ni, dia akan suka minta dikedepankan dalam majlis-majlis. Maksudnya, contoh kalau ada majlis, dia akan cakap, tak apalah, saya boleh ke depan. Saya boleh ke depan sebab saya ni ada ilmu. Kan? Saya rasa saya ni boleh ke depan lah. Tu orang macam itu. Tapi kalau dia niat untuk ke depan sebab dia tahu tak ada orang yang boleh ke depan. Tak ada orang yang ada ilmu macam dia, maka fardu kifayah untuk dia ke depan. Faham? Tak ada orang tahu solat. Contoh, dalam kampung tu. Dia tahu solat. Dia kena ke depan. Sebab fardu kifayah. Kalau ada orang yang lagi alim daripada dia, maka dia perlu undur diri dan beri kepada orang yang lagi alim daripada dia. Melainkan orang sendiri nak dia ke depan. Dan it's okay. Ataupun dia diminta untuk ke depan oleh pengetua contohnya. Diminta. Atau bos suruh ke depan contoh. Tak nak. Saya tawadu. Mana boleh gitu. Kalau bos suruh, kena buat lah.
Kan? Tawaduk ada tempatnya. Tawaduk ada tempatnya. Yang keempat, gaya dan aksi angkuh ketika berjalan. Macam mana orang yang sombong tu berjalan? Contoh? Macam mana? Mendabik dada. Kan? Dia berjalan, mendongak langit, mendabik dada kan semua tu. Sebab apa? Merasa sombong lah. Sombong. Ni semua tahulah Semua tahulah Seterusnya, membantah teguran orang lain meskipun dia yang salah. Dia yang salah, dia yang tegur orang. So tak boleh. So tak boleh lah Please sedar diri yang kalau kita salah, kita minta maaf. Kalau salah, minta maaf Jangan bantah teguran orang lain. Jangan tengok siapa yang tegur. Para ulama, dia tak akan tengok siapa yang tegur. Hatta kalau budak kecil pun yang tegur, dia akan ambil. Hatta sahabat yang bernama Fudail bin Ayyad, hatta dia kata kalau orang itu orang bodoh sekalipun yang tegur dia akan terima. Macam gitulah level ulama. Kita kawan tegur sikit je kita dah kan? Jangan macam gitulah Jangan lihat siapa yang menegur, lihat apa yang ditegur. Sebab kadang-kadang Allah mengirimkan orang itu untuk tegur kita. Tengok apa yang ditegur. Kalau dia tegur tu cara yang baik, cara yang berhikmah, kita ambil dengan hati yang terbuka. Kalau dia tegur cara maki-maki pun kan, it's okay, kita sabar je. Kadang-kadang sebab apa? Sebab Allah nak uji kita sabar tak dengan orang yang macam gitu. So, untuk yang menegur, janganlah kita tegur orang dengan teguran yang kasar kan. Kamu ni jangan gitulah kan. Kenapa ketawa? Terasa ke? Janganlah gitu. Saya unintentionally tak berniat apa-apa Maksudnya tegur orang tu, tegur dengan berhikmah. Orang mukmin, orang tu lemah lembut. Yes. Kita tegur bila kita sayang kan gitu. Kalau kita contoh, kalau kita tegur orang yang kita sayang, kita tegur dengan yang paling lembut, yang paling manis kan. Sebab apa? Tak nak dia kecil hati. So macam itulah kita kena tegur semua orang. Yalah, macam memang kena tegur dengan teguran yang sangat manis Itu yang seterusnya lah. Yang seterusnya, tidak mengendahkan teguran orang lain. Dia ditegur mungkin sebab kerjanya kurang bagus lah. Contoh, atau bos tegur. Tak boleh kena tegur. Saya nak buat cara saya juga. Tapi bos kata tak betul. So kita kena terima. Walaupun kita betul, contohnya walaupun kita betul, it's okay. Just sabar je. Saya? Hatinya geram Sebab tu kalau hati geram, apa kita buat? Kita istighfar, kita mengadulah kepada Allah. Itu yang Allah nak sebenarnya. Everything and anything that you feel, terus doa pada Allah. Itu yang Allah nak. Sebab tapi tak apalah. It's okay. Kena practice. Jangan marah-marah terus SMS kawan. Tak mau gitu. Sabar kalau bos tegur, kalau ada ketua tegur, ada sesiapa yang tegur lah, kawan-kawan tegur, terima dengan hati yang terbuka. Kenapa kita senang gelabah? Kenapa kita senang macam alamak gitu macam rasa apa? Kalang kabut ke, ataupun kita rasa macam triggered. Tahu tak triggered tu apa? Dalam bahasa English, triggered tu apa? Dalam bahasa tercabar. Gegabah. Triggered Tahu gegabah tu apa? Terkesah. Terkesah lah. Terkesah
Kenapa kita senang terkesah ataupun terkesan lah dalam bahasa Melayu kat sini? Sebab kita merasakan kita ni betul. Betul tak? Cuba imagine in any situation, orang yang tegur kita and kita terkesan. Mesti kita pernah lalui benda ni. Mesti punya. Confirm kita akan pernah lalui. Imagine yourself sekarang, bayangkan kamu ni ditegur orang lain dan kamu triggered, kamu terkesan, kamu terkesah. Dan pada waktu tu, kamu fikir balik, kenapa kamu terkesah? Sebab kamu rasa kamu betul. Betul tak? Correct, right? But if you feel like you are not right, you salah, atau you tak akan terkesan pun kan? Ataupun kalau kamu tak buat apa yang dia cakap, kamu pun tak kisah apa. Betul tak? So kita jadi orang yang balance. We feel nothing lah. Maksudnya kalau kita tak buat benda tu, jangan terkesan. Kalau kita terkesan, mesti kita lah orang tu. Contoh, orang panggil kamu ni sombong kita ni, apa kita punya reaksi? Saya panggil Ibu Amy lah. Sombong Ibu Amy? Contoh. Sombong ya Ibu Amy hari ni, contohnya. Ibu rasa apa? Ibu rasa apa? Contoh, saya bilang Ibu Amy. Saya kata Ibu Amy sombong. Apa Ibu Amy rasa? Bukan. Kalau kamu bukan orang sombong, kamu akan kata, apa ni orang yang kata macam ni kan? Kamu tak akan terkesan. Sebab kamu bukan orang yang dikatakan itu. Betul tak? Unless kamu memang sombong. Jadi kamu terkesan. Betul tak? Jadi kita jangan senang triggered. Kalau orang bilang apa kita sudah senyum saja kan. It's okay what you say. Yelah, macam itulah. Maksudnya kalau orang cakap benda yang tak baik dengan pasal kamu lah, dan kamu tahu itu tak betul, maka sudah biarkan. Alhamdulillah. Tak apa. Orang cakap pun, ya saya. Nanti orang pun dah malas layan. Kan? Macam gitu. Yes, betul. Nanti dia akan diam sendirilah. Sedangkan kita bukan orang macam itu. Kita bukan orang yang sombong. Kita bukan orang yang yang tak baik kan. Seterusnya, suka menindas orang yang miskin dan lemah. Ini antara sifat-sifat orang yang sombong. Dia nampak orang yang lemah, dia nampak orang yang miskin, dia cuba menindas, dia cuba menzalimi. Itu tak baik. Seterusnya, inilah seperti selalu anggap dirinya betul. Selalu anggap dirinya betul. Sebab tu kadang-kadang rumah tangga, maaf kata, boleh jadi berantakan sebab isteri selalu rasa I am correct. Kan? You are wrong. Walaupun dia betul. Kan? Selalu gitu kan? Kalau suami salah pun suami salah, kalau suami betul pun suami salah. Kan? So dalam rumah tangga, ini yang perlu kita tengoklah, perlu amati. Kalau isteri salah, isteri kena minta maaf. Kan? Kalau suami salah tapi tak minta maaf pun dengan saya, contohnya, kenalah cakap dengan dia yang dia buat salah macam ini, contohnya kan. Jangan selalu anggap dirinya betul. Sebab tu kadang-kadang rumah tangga punca perceraian kerana tak nak menurunkan ego. Dua-dua ego, dua-dua rasa betul. Habis siapa nak salah? Kan? Kalau ada yang betul, mesti ada yang salah. Betul tak? Jadi kena tegur lah masing-masing. Saya api sama api. Macam iblis pula lah api. Bukan tak, jadi kena tahu kalau diri sendiri tu salah, minta maaf. Tidak akan jatuh martabat kamu kalau kamu minta maaf. Sedangkan orang yang mendahului memaafkan itu lebih baik sebenarnya. Yang seterusnya, suka puji diri sendiri. Saya bagus tau sebenarnya. Contohlah. Saya kalau masak, satu kampung order. Contoh. Suka puji diri sendirilah. Padahal cakap pasal benda lain. Tapi dia nak masuk juga pasal diri dia. Inilah orang-orang yang tak baik. Orang yang sombong lah. Seterusnya, akhir sekali, megah ataupun bangga dengan keturunan ataupun kedudukan yang ada. Sekarang tengah hot tentang
keturunan ahli bait, kan, keturunan Habib-Habib semua. Ada yang mengatakan sombonglah sekalian semua, kan. Kalau kita ada keturunan yang baik-baik, jangan kita merasa bangga dengan keturunan kita. Sebab kita punya keturunan yang lepas might be ulama, tapi kita belum tentu jadi ulama. Jadi jangan merasa kita ni orang yang baik sebenarnya. Jangan sampai kita jadi orang yang sok baik gitu. Nampak aja baik tapi sebenarnya tak baik. Tak boleh gitu. Ataupun kita merasakan kita ni dari keluarga yang berada, keluarga yang kaya raya, dan kita meremehkan orang yang keluarga yang agak miskin gitu. Tak boleh macam gitu. Jangan bermegah. Semua ni, tanda-tanda ni boleh rujuk dalam kitab An-Nasaih Ad-Diniyah ataupun kitab Nasihat Agama dan Wasiat Iman, ya, daripada Imam Al-Haddad. Dan melalui kitab ni, Imam Al-Haddad menambah semua tanda ini. Okey tak? Boleh ambil. Semua tanda ini menunjukkan sifat takabur yang amat tercela dan buruk sekali, yang kerap menimpa setengah anak-anak yang baik, yang tidak mempunyai pandangan yang jauh dan cetek pula ilmu pengetahuan mengenai selok-belok agama. Kadang-kadang orang yang selalu terjerumus dalam bab sombong ni kerana kurang ilmu. Belajar separuh-separuh je. That's why jadi sombong lah. Belajar cuma 1 kali je datang, tapi dia punya syarahan dia macam syarahan Ustaz Abdul Samad gitu. Contohnya lah. So jangan sombong. Belajar pun sikit-sikit contohnya. So tak boleh lah. Belajar kena betul. Sebab saya suka kalau baca kitab. Cara bagaimana untuk menghilangkan sombong. Boleh sebenarnya hilangkan sombong tu, tapi ada cara-cara tertentu. Dan apa obatnya? Pertama, nampak tak? Nampak perlu sedar diri, ya, hakikat diri kita ni daripada apa sebenarnya. Kita semua dilahirkan daripada rahim ibu kita, yang mana kita dicantumkan telur dan juga air mani. Semua ni kita. Ada tak di sini yang mak dia ada telur emas dalam rahim? Ada tak? Tak ada. Tak ada, kan? Semua telur yang sama, semua air mani yang jijik lah. Yang najis, kan? Jadi kenapa nak kena sombong? Kalau semua tu dari bahan yang sama, kan? Betul tak? Betul tak? Kita daripada air mani yang hina, dan kita akhirnya akan menjadi bangkai yang tak bernilai. Siapa di sini yang nanti mati akan dijual bangkainya? Tak ada. Maaf kata ini nampak macam kelakar lah, tapi nanti bila kita dah meninggal, kita akan ditanamkan, kan? Berapa dalam tanam? 2 meter, 7 kaki, kan? Itu pun kenapa 7 kaki? 5 atau 7 kaki. Untuk perempuan agak dalam sikit, kan? Kenapa? Sebab nanti kan bau busuk. Kalau kita ni berharga, tak akan ditanam dalam tanah. Kita akan jadi dekat museum contohnya. Mami lah contoh, kan? Itu pun Firaun, ya, yang kaya raya, yang merasa dirinya tu Tuhan, sanggup jadi dirinya jadi apa? Macam mami. Sekarang jadi macam orang tak? Tinggal tulang je, kan? Sama juga. It's still the same. So you sombong macam mana sekalipun, tak boleh melawan ketentuan Allah yang kamu akan meninggal juga nanti. Sesombong kamu dekat dunia, kamu akan berakhir dalam kubur juga. Sama juga. Malaikat pun akan tanya kamu, bagaimana solat kamu, bagaimana syahadah kamu, bagaimana puasa kamu. Malaikat tak tanya berapa dalam akaun bank kamu. Tak tanya, kan? Tak tanya berapa followers kamu kat TikTok. Tak tanya. Sebab itu semua dunia. Yang akan ditanya hanyalah amalan kamu. Dan kenapa nak kena sombong? Sedangkan kita sentiasa membawa najis dalam perut kita. Sekarang ni, siapa yang tak pernah, maaf kata,
Siapa yang tak pernah buang air besar seumur hidup? Siapa tak pernah? Saya pun tak macam itu. Hari-hari kita buang. Kadang-kadang kalau ada sakit, every time kita pergi toilet. So kenapa nak kena sombong? Kita ada najis dalam diri kita. Kan? So tak boleh sombong. Maaf katalah, orang yang sombong sekalipun, dia tak berak ke? Dia pun berak juga. Kan? Adakah wangi dia punya tai tu? Tak. Sama juga. Semua tai bau busuk. Jadi tak boleh sombong. Ya. Ketiga, kadang-kadang kita pun terkena penyakit sedangkan orang lain tak dapat penyakit tu. Contohnya kita kadang-kadang terkena penyakit kencing manis kan, orang lain tak kena, kita kena. Atau kita kena kanser, orang lain tak kena, kita kena kan. Jadi tak payah sombong. Sebab kita ni our body is very fragile. Sangat-sangat lemah diri kita ni. Kalau kita tahu kita lemah, kita tak akan sombong dengan orang lain. Yang keempat, kita pun kadang-kadang jahil. Ada benda tak tahu, ada benda kita tahu. Kan? Tapi Allah tahu semua benda. So sebab tu Allah selayaknya memakai pakaian sombong. Bukan pakaian-pakaian ni tau. Maksud saya tu, ni cuma kiasan saja. Maksudnya Allah itu lebih layak untuk merasa sombong atas apa yang telah diberikan kepada kita. Tapi Allah tak pernah merasakan yang Allah perlu sombong. Dan kita jangan sesekali merasakan kita ni kena sombong. Lagi-lagi sombong dengan Allah. Macam mana tu nak sombong dengan Allah? Tak doa dengan Allah, tak minta dengan Allah, mengomel dengan Allah, komplain. Maksudnya komplain dengan apa yang kita dapat, apa tak dapat, macam gitu. Komplain mengadu sebab orang lain, tak apa. Mengadu sebab Allah tak kasih benda kat kita, tu means kita tak bersyukur dengan Allah. Yang kelima, selalu ingat perkara yang dilupakan dan selalu lupa perkara yang diingatkan. Kita ni sangat-sangatlah short term memory lah. Maksudnya ada benda yang kita ingat, ada benda yang kita ingat. So kita ni bukan perfect. Siapa kat sini boleh ingat apa yang dia buat time dia baby? Tak ada orang tahu. Saya pun tak tahu. Kan? Sebab kita ni memang manusia yang serba kekurangan. Ya? Yang last kali, setiap dari kita akan melakukan dosa dan tak akan terlepas dari melakukan dosa. Kalau kita tak pernah buat dosa, kita nak sombong, silakan. Macam para malaikat, macam para nabi, para rasul. Tapi adakah mereka sombong? Tak. Nabi tak pernah sombong. Para malaikat tak pernah sombong. Rasulullah tak pernah sombong. Malah Rasulullah ajar kita istighfar 70 times in one day. Kan? Jangan sombong kerana semua orang akan buat dosa. Ya? Lagi tinggal 2 slide. InsyaAllah. Ini pesan Rasulullah SAW terhadap para sahabat. Daripada Iyad bin Himar radhiyallahu anhu, daripada Rasulullah SAW bersabda bahawasanya Nabi SAW telah menyampaikan kepada para sahabat, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah memberikan wahyu kepadaku agar kalian semua tawaduk sehingga tidak ada seseorang pun merasa lebih tinggi daripada yang lain. Hadis sahih riwayat Muslim, Abu Daud dan Ibnu Majah. Para ulama yang bernama Hasan Al-Basri pernah mengatakan tawaduk tu adalah apabila kita keluar rumah kita dan kita balik rumah dan kita tak rasa pun yang kita ni lagi baik daripada orang lain. Itu tawaduk. Maksudnya apa? Bila kita keluar rumah, kita nampak semua orang tu lebih baik daripada kita. Dan kita rasa kita ni tak baik pun. Dan kita balik rumah dan kita tetap merasakan benda tu. Itu adalah tawaduk. Kalau kita keluar, kita nampak orang ni, okeylah, dia lagi baik daripada akulah. Kita nampak ustazah ni, okeylah, dia ustazah, so dia baik. Kita nampak kawan kita, alah, dia macam aku lagi baik dengan dia. Tu belum tawaduk lagi. Tu belum tawaduk lagi. Jangan lihat status orang, ustazah ke, kawan kita ke, siapa-siapa lah, jangan lihat status. Yang penting lihat diri kita. Daripada kita lihat orang lain punya aib, lihat cermin dulu diri kita,
aib kita dah banyak ke ataupun dah makin kurang. Kalau masih banyak, kenapa nak kena cari orang lain punya kesalahan? Betul tak? Hitung diri kita dulu sebelum kita dihitung nanti di padang mahsyar. Ya? Memang susahlah nak buat. Senang cakap. Nasib baik nanti dia kan macam ada ni pula. Joget-joget pula. Handphone dia. Boleh okey, seterusnya. Jadi lawan sifat sombong itu adalah tawaduk. Sifat orang beriman adalah tawaduk. Jadi contohi sifat tawaduk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah kalau makan dia akan makan kat bawah. Rasulullah kalau makan tak bersandar. Tak gini tau. Tak macam gini sandar. Makan tak. Kalau raja-raja kalau makan kan dia sandar kan. Rasulullah tak makan sandar. Rasulullah kalau makan kat bawah. Bila ditanya oleh orang, kenapa Rasulullah makan kat bawah? Rasulullah kata apa? Aku ni hanya seorang hamba. Kalau aku makan pun, biar aku makan selayaknya seperti seorang hamba. Kalau hamba, dia akan makan kat bawah. Dia merendah diri kan. Dia tak akan makan macam king. Oh, ada banyak satu meja kan? Tak. Dia makan macam hamba. Pakaian Rasulullah, berapa banyak kali kita jahit? Sebab dah koyak, jahit. Macam gitu Rasulullah. Kita kotor sikit je lah, beli baru lah. Contohnya kan. Tapi kalau ada duit tak apalah kan. Sebab Allah suka benda-benda cantik kan. Allah itu maha cantik. Maka Allah suka benda-benda cantik. Kalau orang, ada hadis Nabi yang mengatakan, kalau orang tu dia mampu untuk beli pakaian cantik, tapi dia tak beli ataupun tak pakai sebab dia nak merendah diri, tawaduk, maka nanti Allah akan berikan dia 2 pakaian sutera dekat akhirat. Sebab apa? Sebab dia menjaga diri dia daripada, kalau dia beli yang baru kan nanti dia macam rasa bangga kan. Dia protect diri dia dulu. Nanti dekat akhirat Allah akan bagi dia 2 kain sutera. Dekat atas, dekat bawah. Siapa nak? Siapa nak kan? Ni tak ada dekat gelang, tak ada tau. Ni Allah punya. Ni Allah punya. Ya? Okay, last sekali. Sombong itu adalah penyakit hati yang paling berbahaya. Sangat bahaya. Kalau tak hati-hati, kalau tak ditreat, kalau tak diobati, tak dihakiskan, dia akan tumbuh merebak dalam hati kita. Ya? Lawan sifat sombong itu ialah merendah diri. Tawaduk. Tawaduk dengan orang. Tawaduk tu bukan maksudnya jumpa orang salam, sampai merendah diri pula, sampai jatuh kat bawah. Bukan. Itu buat-buat. Tu buat-buat. Salam macam biasalah. Tapi kalau kita jumpa guru kita, jumpa orang yang lagi alim daripada kita, jumpa orang yang kita tahu dia ni memang ada kedudukan tinggi sebab alim, kita salam dengan hati yang rendah diri, merasakan yang dia ni lebih hebat daripada kita, dia lebih dekat dengan Allah. Macam itu boleh. Bukan salam hormat untuk dunia tau. Maksudnya salam, orang nampak kan, kita salam dia kan, kita pun rasa bangga nampak orang yang kita salam dia. Itu tak boleh. Itu masih sombong lagi. Itu sombong lagi. Jadi merendah diri dengan orang. Sering-seringlah mencari aib dalam diri kita. Tak usah mencari aib atau kesalahan orang lain. Kita tunding 1 jari, berapa jari tunding balik? Berapa? 1, 2, 3, 4 lah juga, 3 boleh. So we point people 1 finger, 1 jari. 4 finger point back to us. Maksudnya kita ni lagi banyak salah. Kan? Kadang-kadang memang Allah sengaja menampakkan aib orang pada kita. Ni kena dengar betul-betul. Kadang-kadang Allah mengizinkan kita untuk menampakkan aib orang pada kita, untuk melihat bahawasanya kita ni suka tak sebar-sebarkan orang punya aib.
ke kita lihat aib orang tu is a reflection of us. Faham? Maksudnya kita nampak orang ni, dia ni suka makan banyak. Contohnya, kalau kita orang yang beriman, kita akan reflect. Dia suka makan agaknya aku ni lagi teruk daripada dia. Itu orang beriman. Dia merasakan kita lagi teruk daripada dia. Itu orang yang beriman. Bukan kita kata dia ni banyak makan. Itulah daripada pagi asyik makan sampai sekarang. Bukan gitu. Itu maksudnya memang kita cari aib lah. Jadi kadang-kadang memang Allah sengaja menzahirkan aib orang supaya kita belajar daripada aib orang. Macam itu. Faham ya? Allah Subhanahu Wa Taala memberikan dunia kepada siapa saja yang Allah kehendaki. Kenapa saya tulis ni? Sebab saya tadi ada sempat baca satu kitab ni mengatakan Allah itu Maha Ar-Rahim, Ar-Rahman Ar-Rahim. Allah memberikan dunia dan segala nikmatnya kepada siapa pun. Kepada orang yang Allah cintai dan kepada orang yang Allah benci pun. So maknanya orang yang kafir ke, orang yang tak kafir ke, orang yang kaya ke, orang miskin, Allah kasih dunia pada mereka. Tetapi Allah tak akan kasih nikmat iman kepada orang yang musyrik. Dunia Allah kasih semua. That's why kita kadang nampak orang-orang bukan Islam pun kaya kan contohnya. Sebab apa? Sebab Allah memang kasih. Tapi perbezaannya Allah kasih hanya kepada orang yang Allah cintai nikmat iman dan Islam. Itu perbezaan dia. Orang Islam dapat dua, nikmat iman dan Islam dan juga dunia, insya-Allah. Orang kafir cuma dapat dunia saja. So everything yang dia dapat is only here, temporary. Tapi dekat akhirat nanti nothing else. Tak ada benda pun sebenarnya. Ya. So segeralah menabung untuk dekat akhirat. Kat sini menabung juga, tapi kat akhirat pun kena menabung. Dengan apa? Dengan amal ibadah kita. Ya. Dunia ini sementara saja, akhirat yang selamanya. Ya. Lalu mengapa kita harus sombong? Ya. Lahirnya kita tu dari tisisan mani yang hina, dan meninggalnya kita tu menjadi bangkai juga akhirnya. Kan? Kita awal dan akhir pun dalam keadaan yang memerlukan pertolongan orang. Lahir je terus berdiri. Yeay. Ada tak? Tak ada. Kan? Ajaib kan? Kita baby mandi dulu, kita kalau baby, kita tolong orang yang tolong kan, mak kita, ayah kita kan. Maaf katalah, kita meninggal, orang lari. Pocong kan, orang lari. Kita meninggal, orang angkat kita kan. So why we must sombong? Why must we be arrogant? Jangan arrogant. Last kali, this is the last slide. Habib Omar bin Hafiz mengatakan untuk menghakiskan perasaan sombong tu, banyak-banyak sebut nama Allah. Allah, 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 Allah. Supaya apa yang dalam hati ni, kalau ada bisikan-bisikan yang tak baik, hilang. Jadi saya berikan amalan ni kepada kalian semua. Kalau kita rasa dalam hati tu rasa macam tak sedap hati, rasa nak cakap benda yang buruk aja pasal orang contoh, ataupun kita asyik sangka buruk pasal orang, sebutlah nama Allah selalu. Allah, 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 Allah. Baca selalu. InsyaAllah mungkin permulaannya kita cakap di bibir saja. Tapi nanti supaya Allah memberikan kita satu kenikmatan dalam hati, kita rasalah sebut nama Allah tu rasa sampai hati. So bila hati dah dipenuhi dengan Allah sahaja, benda lain pun kita tak akan pandang. Dunia pun tak akan pandang. Kita akan fokus pada Allah sahaja. Ya? Okay. Itu saja. Wallahu a'lam bissawab. Ada persoalan? Kalau tak ada, tak apa. It's okay.
ada hadis Nabi mengatakan daripada Sayyidina Jabir mengatakan Rasulullah pernah bersabda, orang yang paling dekat dengan aku di akhirat nanti adalah orang yang baik akhlaknya. Dan orang yang paling jauh daripada Rasulullah adalah orang, antaranya ada 3 jenis orang. Antaranya orang yang kalau cakap sombong cakap-cakapnya. Itu jauh. So jangan sampai kita ni cakap dengan cakap yang sombong. Kalau tak nanti kita akan jauh dengan Rasulullah. Tak jumpa Rasulullah. Sedangkan kat akhirat nanti kita perlukan Rasulullah punya syafaat. Kan? Ya. So kalau tak jumpa syafaat Nabi nanti susah masuk syurga. Panas tau nanti kat sana. Saya pun tak tahu macam mana panas, tapi memang akan panas. Semua akan nafsi-nafsi. Semua akan fikirkan diri sendiri je. Tak fikir pasal orang lain pun. Maaf kata, anak pun kita akan tinggalkan. Suami pun yang kita sayang macam mana pun tinggalkan. Isteri macam mana kita sayang pun tinggalkan. Sebab apa? Semua takut untuk diri sendiri. Semua takut for yourself. So jangan sampai kita jadi orang yang jauh daripada Rasulullah. Jangan cakap sombong. Orang yang dekat dengan Rasulullah adalah orang yang baik akhlaknya. InsyaAllah. Wallahualam. Okay, dah habis dah. Ada soalan? Kalau tak ada, saya tutup majlis. Boleh? Bisa ya? Okay. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Amin. InsyaAllah kita jumpa ya